Kan best kalau tak ada loan dan terus apply loan dan boleh approve. Yang itu soalan yang selalu orang tanya saya. Kenapa tak ada loan tidak boleh approve? Ini sebabnya, sebab bank tidak dapat membaca sikap kita membayar loan tu. Jikalau kita ada record loan sebelum ni, dia akan muncul dekat sistem Sikris dan Sitos tu. Sikris dan Sitos dia akan muncul dekat situ. Dia akan cakap, dia akan muncul dekat sistem tu bahawa orang ni pembayaran dia cantik. Dan tidak ada ketinggalan sebulan pun. Itu adalah contoh orang yang bayar dengan cantik, guys. Jadi bila kita membayar dengan cantik, guys, kita bayar dengan cantik, bank lebih percaya dengan kita punya perangai untuk membayar kereta idaman kita tu. Tapi kamu orang selalu salah sangka kalau saya tidak ada loan, senanglah saya mau approve. Jangan terpedayalah dengan kata-kata tu. Tidak sesenang yang kamu orang fikirkan. Dan paling best bila ada salesman yang akan cakap dengan kamu orang, maaf tuan, loan anda tidak lulus sebab anda tidak pernah loan sebelum ini. Tidak ada record loan dan menyebabkan markah kita dekat mata bank tu akan turun. Okey, jadi bagi anda yang tidak ada record loan sebelum ni, please buat loan kecil-kecilan dulu dan bayar dengan cantik. Jadi saya nak tanya kamu orang, ni pertanyaan kepada kamu orang. Adakah anda sudah ada memiliki loan ke tidak dalam masa ni? Jika anda ada, cuba tanyakan kepada diri sendiri, adakah saya membayar loan tu dengan cantik dan teratur ke tidak? Okay, first tadi, apakah sebab kenapa kita perlu memiliki record loan adalah supaya bank dapat baca kita punya cara pembayaran kita. Dia macam ni. Contohlah, let's say kalau orang tu dia berbini banyak. Contoh berbini banyak. Contoh ni saja, saya tidak memaksudkan siapa-siapa ni berbini banyak. Lepas tu dia mau mengorat saya. Contoh dia mau mengorat saya. Dan dia ada record yang bila dia berbini banyak tu, dia suka jeling perempuan lain. Ada rekod. Maksudnya ada rekod yang tidak bagus. Orang semua tahu dia memang buaya. Dan sampai ke telinga saya juga. Dan dia masih mau mengorat saya dan mau jadikan saya bini dia. Contoh. Jadi adakah saya mau menjadi isteri dia ke tidak? Mestilah tidak kan, sebab rekod dia yang dulu tidak bagus. Tetapi contohlah, kalau satu kampung tu cakap, bagus dia ni, lelaki ni tidak main perempuan, tak pernah berbini, kerja bagus, semua baguslah, pokoknya semua baguslah, hormat ibu bapa. Kan ada rekod tu. Dan satu kampung tu pun tahu bahawa dia orang yang baik. Dan rekomen pula pergi saya, makcik-makcik sekeliling tu rekomen bagus tu dia tu boleh dijadikan suami yang bagus. Contoh saja tu, contoh. Jadi adakah saya akan mempertimbangkan lamaran dia? Yes, saya akan mempertimbangkan, dan kalau saya pun ingin berkenalan dengan dia, jadilah. Macam tu juga bank, guys. Dia akan tengok rekod, bang. Jadi macam mana mau rekomen orang ni untuk dia luluskan loan, untuk dia bagi duit pergi orang tu. Dan untuk pengetahuan kamu orang, jangan kamu orang asyik cakap, zaman sekarang susah lah mau approve loan. Sebenarnya tidak susah kalau kita ikut step yang betul, cara yang betul. Iaitu mesti ada loan. Jangan ni faham kan kalau saya buat contoh macam ni kan, lebih faham kan? Satu saya buat contoh macam ni. Kalau kita buat contoh macam tu kan kamu orang tak faham. Jadi apa yang kita patut buat bila kita mau apply loan tetapi tidak pernah ada loan? Please, ni saya bagi tips. Tips yang pertama adalah pergilah apply loan kecil-kecilan seperti ASB ataupun credit card. Apply dua benda ni dan bayar secara konsisten selama 6 bulan hingga setahun. Terbaik adalah setahun, guys. Kalau 6 bulan terlalu singkat masanya. Bayar dengan cantik, bayar dengan konsisten. Kalau boleh bayar dengan advance lagi hutang-hutang kecil ni. Yang kedua, jikalau anda tidak ada loan sebelum ni tapi ingin juga memiliki Isuzu D-Max ataupun kereta, please dapatkan penjamin.
penjamin saya beritahu, banyak customer salah faham penjamin ni adalah salesman yang harus carikan. Tidak, ini adalah anda sendiri yang harus carikan penjamin tu. Dan penjamin, saya beritahu dengan anda sekali lagi, penjamin haruslah menjadi ibu bapa, anak ataupun isteri yang sah menjadi penjamin. Kakak, adik-beradik tu tidak dapat bank pertimbangkan sebab bila kakak abang kita ni dia sudah ada ruang bilik dia sendiri bang. Ruang bilik dia sendiri. Jadi bila dia ada dia punya bilik, ruang bilik tu maksud saya keluarga dia sendiri. Kalau dalam Iban kami cakap ruang bilik lah. Tapi saya tak tahu macam mana kamu orang cakap kalau bahasa lain, tapi kami orang Iban cakap ruang bilik sendiri. Saya translate saja pergi bahasa Melayu. Tapi kalau dalam bahasa Melayunya dia ada keluarga dia sendiri, dan kalau dia pun jadi guarantor kita, jadi esok lusa dia mau beli kereta untuk isteri dia ataupun suami dia macam mana? Sedangkan dia sudah high commitment menanggung kita punya hutang. Jadi tak adil untuk mereka lah. Jadi yang kedua tadi adalah please cari penjamin. Saya dah cakap ciri-ciri penjamin macam mana. Okey. Jadi yang ketiga, apa yang perlu anda lakukan jikalau anda tidak pernah ada loan dan ingin membeli kereta besar adalah please naikkan deposit anda. Naikkan deposit ni bukan 2-3 ribu macam tu. Dia mestilah besar sekali, dan biar biar bank ataupun banker tu yakin bahawa anda mampu membayarnya walaupun anda sebelum ni tidak pernah ada record loan. Okey, biarpun anda tidak ada record loan, bagi deposit yang besar-besar kau supaya yakin bank tu, oh dia ni memang ada duit, so saya boleh bagi boleh bagi pinjaman kepada dia. Semua perangai-perangai kita tu ada menunjukkan sikap kita dalam membayar loan. Itu adalah first impression kita. Bila kita ada duit simpanan, kita ada deposit yang besar, itu adalah first impression bagi bank. Oh dia ada duit simpanan, dia ada duit. Kalau dia boleh keluarkan deposit sebesar ini, dia akan bayar dengan cantik saya punya loan ni. Itu adalah pandangan bank. Pandangan bank. Saya berkongsi sedikit lah. Dan kalau dia betul-betul serius mau, dia pun ada, orang ni pun ada akan sediakan penjamin. Itu juga pandangan bank guys. Ingat apa yang saya pesan ni, please apply loan dulu, loan kecil-kecilan, lepas tu barulah apply loan besar-besaran. Okay, jadi itu saja live narrative. Thank you for watching, dan saya sayang sangat dengan kamu semua. Okay, bye.